Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في هذا الفيديو سنواصل تحت الموضوع الحيوانات للسنة الثالثة. تنقسم الحيوانات إلى ثلاثة أقسام. أولا الحيوانات المفترسة، ثانيا الحيوانات الأليفة، وآخرا الحشرات. في هذا الفيديو سندرس عن الحشرات. الحشرات في اللغة الملايوية بمعنى serangga. الحشرات bermaksud serangga. Awalan nahlun. Nahlun diuji dengan huruf nun berbaris atas, huruf ha berbaris mati, lam berbaris dua di hadapan. Nahlun. Nahlun bermakna lebah. Nahlun bermaksud lebah. Thaniyan namlun. Namlun diuji dengan huruf nun berbaris atas, huruf mim berbaris mati, huruf lam berbaris dua di hadapan. Namlun. Namlun bermakna semut. Namlun bermaksud semut. Thalithan ba'udun. Ba'udun diuji dengan huruf ba berbaris atas, huruf ain berbaris depan, huruf waw berbaris mati, huruf dot berbaris dua di hadapan. Ba'udun. Ba'udun bermakna nyamuk. Ba'udun bermaksud nyamuk. Rabi'an yang keempat dzubabun. Dzubabun diuji dengan huruf zal berbaris hadapan, huruf ba berbaris atas, huruf alif, huruf ba berbaris dua di hadapan. Dzubabun. Dzubabun bermakna lalat. Dzubabun bermaksud lalat. Khamisan yang kelima sursurun. Sursurun diuji dengan huruf sad berbaris hadapan, huruf ra berbaris mati, huruf sad berbaris hadapan, huruf waw dan ra berbaris dua di hadapan. Sursurun. Sursurun bermaksud lipas. Seterusnya aqrabun. Aqrabun diuji dengan huruf ain berbaris atas, huruf qaf berbaris mati, huruf ra berbaris atas dan ba berbaris dua di hadapan. Aqrabun bermaksud kalajengking. Seterusnya ankabutun. Ankabutun diuji dengan huruf ain berbaris atas, huruf nun berbaris mati, huruf kaf berbaris atas, huruf ba berbaris hadapan, huruf waw dan ta berbaris dua di hadapan. Ankabutun. Ankabutun bermaksud labah-labah. Seterusnya jaradun. Jaradun diuji dengan huruf jim berbaris atas, huruf ra berbaris atas, huruf alif dal berbaris dua di hadapan. Jaradun. Jaradun bermaksud belalang. Seterusnya khunfasaun. Khunfasaun diuji dengan huruf ha berbaris hadapan, huruf nun berbaris mati, huruf fa berbaris atas, huruf sin berbaris atas, huruf alif dan hamzah berbaris dua di hadapan. Khunfasaun. Khunfasaun bermaksud kumbang. Wa akhiran dan akhir sekali farashatun. Farashatun diuji dengan huruf fa berbaris atas, huruf ra berbaris atas, huruf alif, huruf shin berbaris atas, huruf ta marbutah berbaris dua di hadapan. Farashatun. Farashatun bermaksud rama-rama. هذا فقط مني في هذا الفيديو. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.